أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Pandanglah, lihatlah, sebutlah zikrullah Kebesaran Allah, Tuhan yang maha pemurah Saujana alam indah, semua ciptaan Allah untuk kita hambanya Marilah kita fikirkan La ilaha illallah La ilaha illallah Ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat mahmudah Sifat-sifat yang terpuji Jauhkan kami ya Allah daripada sifat-sifat mazmumah, iaitu sifat-sifat yang tercela dengan doa kita subhanakala ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim maha suci mu ya allah tidak ada ilmu kecuali yang engkau ajarkan kepada kami sesungguhnya engkau yang maha mengetahui yang maha bijaksana rabbi zidni ilma ya tuhan kami tambahkanlah ilmu untuk kami Oh mohakpa oh mohakpa sama-sama kita saksikan apakah ringkasan bagi halaman pada hari ini 401 ya. bermula daripada ayat yang ke 39 hingga 40 Allah mengingatkan kepada kita tentang kisah tiga orang Qarun, Firaun dan Haman bersama Nabi Musa untuk kita ambil pelajaran bahawa jangan sombong, jangan berbuat sesuatu kerosakan kerana tidak akan lepas daripada azab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kemudian pada ayat 41 hingga 43 kita akan memerhati kepada perumpamaan yang menjadi asas kepada nama surah ini Al-Ankabut iaitu labah-labah. Mengapa Allah menemplak kepada mereka yang mensyirikkan Allah dikaitkan dengan labah-labah. Dan kemudian pada ayat 44 45, manfaat penciptaan langit dan bumi, membaca al-Quran dan mendirikan solat adalah solusi bagaimana kita tidak mahu bergantung kepada rumah yang lemah tetapi bergantung kepada rumah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma arhamna bil Quran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقارون وفرعون وهامان ولقد جاء فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وَمَا لا هم يظلمون مثل الذين اتخذوا كمثل العنكبوت اتخذ بيتا كمثل اتخذت بيتا وإن لا يدعون من دونه من شيء، وهو العزيز الحكيم، وتلك الامثال نضربها. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين أتل ما ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم ada resolusi kita pada hari ini kita saksikan. Yang pertama ialah jangan sombong bila mukjizat al-Quran dibentangkan didengarkan. Ya salah satu adabnya adalah dengan kita senyap dan dan diam. Yang kedua, yakin Allah amat berkuasa dan boleh mengazab pada bila-bila masa sahaja. Ya, termasuk Firaun yang nampak hebat tetapi wama kanu sabiqin tidak lepas. Yang ketiga, tilawah al-Quran dan dirikan solat untuk memastikan kita ini terjauh daripada perkara keji dan mungkar dan kita tidak bergantung kepada sumber yang lemah dalam kita membuat transformasi. Allah, la ilaha Membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini, kita saksikan iaitu perkataannya hasabah, hujan batu ataupun azab. Ya, ini adalah salah satu daripada jenis azab yang Allah telah turunkan pada orang-orang terdahulu mengapa? kerana mereka takbur mereka itu takbur dia tak nak pergi kepada rumah Allah tidak mahu bergantung pada Allah oh. ya. padahal sebenarnya Allah cakap rumah yang mereka buat itu Fir'aun membina ekonomi Fir'aun ataupun Qarun membina kekayaannya ya, dengan panduan yang kita dah belajar salah satunya daripada surah Al-Qasas. sombong menunjuk-nunjuk. Bukannya dia letak dekat Facebooknya itu untuk tolong orang. Dan, jomlah kita tolong orang. Saya tak cukup nak tolong satu juta orang. Itu Masalah. adalah ahli bisnes korporat yang mantap. Masalah. Tapi kalau katakan, wah kami ada syarikat 30 tingkat kan dan kami nak masuk kepada tingkat yang ke-46 contohnya semua itu adalah elemen-elemen Qarun -elemen yang sebenarnya kaedah berfikir itu adalah kaedah berfikir seperti berlindung di rumah laba-laba ianya tidak kuat awalnya boleh memerangkap saya berjaya buat untung saya boleh berjaya tetapi akhirnya akan hancur ketika dibersihkan ketika dibersihkan. Bila kita bersihkan, bila kita nak kemas rumah apa sebagainya, sebagainya rasa macam wah dia dah ada macam-macam serangga berjaya tu. Begitu. Sekali kita libas saja habis. Begitu. Dan bila Allah bersihkan dunia ini, ya, rumah labah-labah semua ideologi-ideologi yang korab yang rosak itu dianya akan hancur jua astaghfirullah innallaha kana tawwaba kita nak melihat seketika uh, pengajian tajwid kita ulang kaji mari kita tengok sama-sama insya-Allah apakah yang kita nak ulang kaji topik tajwid pada hari ini uh, kita nak melihat tentang hukum tajwid berkenaan dengan iqlab ha iaitu apa dia ditukarkan nun mati kepada mim beserta dengung ditukarkan nun mati kepada mim berserta dengung maknanya dalam hukum nun mati atau tanwin lah ha, bertemu dengan satu huruf saja huruf iqlab iaitu ba ha, cara baca dia ditukarkan nun mati tadi kepada mim berserta dengan dengung contoh dalam halaman yang ke-401 ini kita nak lihat ayat yang ke-40 a'udzubillahi minasyaitonirrajim ayat yang ke-40 permulaan ayat yang ke-40 bismillahirrahmanirrahim فَكُلٌّ أَخَذْنَا بِذَنبِهِ sekali lagi فَكُلٌّ أَخَذْنَا بِذَنبِهِ baik kalimah yang kita beri perhatian itulah kalimah بِذَنبِهِ iaitu nun mati bertemu dengan ba dalam satu kalimah kalau kita perhatikan di atas huruf uh, nun itu kan ada tanda mim ha itu sudah memberi satu simbol uh, ataupun beri satu uh, formula pada kita tukar bunyi nun tu kepada mim kan nun mati bertemu dengan ba kan bi dambi bi dambi ha jadi bolehlah uh, tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu ayah ayah uh, perhatikan ataupun uh, cuba praktikkan dalam bacaan ha nun mati bertemu dengan ba nama dia iqlab huruf dia ba cara baca dia tukar bunyi nun tadi kepada mim dengung dengan kadar dua harakat sekali lagi bi bi okey selamat mencuba uh, bacaan hukum iqlab wallahu a'lam اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل واطرف النهار واجعله لنا حجه يا رب العالمين